Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya kita bergerak kepada masih lagi dalam tingkatan 1, iaitu dalam tingkatan 1 M Form 1, matematik Form 1 bab yang ke-9 tajuk poligon. Kita ada 13 tajuk lebih kurang pada tajuk yang ini, sehingga tiga orang particulars. Jadi sini saya ingin menerangkan beberapa formula-formula melibatkan sudubah, jumlah sudut dalamannya ditekankan di sini. Pertama, formula. Pelajar mesti ingat dan faham apakah itu formula bagi jumlah sudut yang bersisi M. Tak kisah bersisi N ke bersisi 8, 10, 1 juta pun apa sajalah. Iaitu bersisi N. Formulanya lah bersisi N. Mana-mana poligon yang bersisi N, iaitu formula yang N tolak 2 darab 180 bagi nilai N. Itu jumlah sudut, nilai sudut dalaman. Ini nilai sudut, sudut dalam. Kita dapat sudut dalaman. Sudut dalam. Okay, sudut dalaman. Sudut dalam. Okey. Kalau sudut dalam bermaksud ialah N tolak 2 darab 180 dibagi dengan N. Kalau 6 sisi, kalau 5 sisi bermaksud 5 tolak 2 darab 180 bagi 5. Kalau 5 sisi. Kalau 6 sisi, 6 tolak 2 darab 180 bagi dengan 6. Kalau 6 sisi. Kalau 7 sisi, 7 tolak 2 darab 180 dibagi dengan 7. Itu adalah kalau dia 7 sisi dan seterusnya. Jadi di sini lah, apa yang kita harus faham itu berkenaan dengan sudut dalaman dan sudut luar. Jumlah sudut luar, apa pun poligon, apa pun gon, sekata tidak sekata pun tetap 360 darjah ialah jumlah sudut di luar, sebelah luar. Tapi sebelah dalam pula ialah hasil A tambah B. Mesti A tambah B mesti bersama dengan 180 darjah. Ini 180 darjah. Itu adalah kalau sudut saling pengenap. Sudut pengenap. Sudut pengenap dia. Ha, A dengan B. Kalau A di luar berapa? A tambah B mesti lah bersama dengan 180. Itu lagi bersih konsep sudut dalam dengan sudut luar. Tapi kalau sudut dalam saja, nilai sudutnya ialah 360 darjah. Apa pun, apa bentuk pun, segitiga tetap 360 darjah bagi sudut luar, jumlah sudut luar, jumlah sudut dalam tambah sudut luar 180 darjah, sudut luar tambah sudut dalam 180 darjah, dan juga jumlah keseluruhan segitiga bergantung kepada bilangan yang ada. Contohnya, kalau 5 segitiga, kalau 5 sisi, maka bilangan ialah 3. Kalau 6 segitiga sisi, bilangan segitiganya ialah 4. Dan kalau 7 sisi, bilangan segitiganya ialah 5. Jadi, setiap jumlah segitiga adalah bersama 180 darjah. Sekian, terima kasih.